morning, good morning, good morning. Okay, selamat pagi semua. Sekarang ni aku dekat mana ni? Aku dekat Arah Damansara. Buat apa? Okay, kau tengok aku kat mana. Richard. Hello, morning bro. Morning bro. Kevin dah. So hari ni aku nak tukar emblem dan nak tukar pedal shifter. Jap, aku tunjuk kat korang eh. Ini banyak gila weh. Siapa-siapa nak barang Revo sini memang memang tempat dia lah. Aku tengok eh. So ni aku punya emblem kejap lagi. Emblem, emblem. Ah ni bukan. Ini Kevin punya. Kau tengok. Morning brother. Morning Dato. Alright. So ini yang kita akan tukar kejap lagi. Dia emblem hitam eh. So ni original daripada Audi. Ni yang depan tu. So dalam ni ada lagi sepasang yang ni. So yang ni pun yang belakang. So depan. So pedal shift. So pedal shift ni aku akan tukar. Ini daripada kereta asal untuk Lamborghini. Lamborghini Urus. So stay tune. Kita tengok macam mana brother aku Kevin settle. Ini gila. Ini untuk dia punya track. Track use. Track use. So siapa-siapa nak, siapa-siapa nak cari barang-barang performance, Revo, ah macam-macam lah. Apa lagi kat sini bro? Revo, Miltek, Exhaust, Leo, Motorsport. Apa-apa pun boleh. Korang boleh contact aku, letak description link nanti, nombor phone apa semua boleh contact gang. Kevin Tan. Alright. So nanti kita sembang-sembang lah sikit dengan dia. Stay tune. Aku nak minum kopi sekejap. Kita tengok apa benda ni gang. Throttle body. Yeah, this is the inlet throttle body part. Fuh. So dia ada sedia macam besar ah. Ya, dia lebih besar dari standard lah. So exhaust akan bunyi lagi garang lah. Lagi jahat lah. Dengan ni Batek. Batek. I actually plan to install with your when your apa tu? Exhaust sampai. Then kita pasang ini. Okay, okay. Kalau you nak buat before after also can, up to you. Alright, so alright. Tak susah, dia dekat. Dia senang aja lah. That's on top. Ada sebab you kalau you pakai intake certain intake cannot fit very too big throttle body pipes. Okay. So okay, this okay. One is dia boleh masuk lah, even eventually masuk tak ada masalah. Ngam ah. Ngam. Alright, so, alright. Yeah, I have. Cun geng, cun. Ini for water math lah. Kalau later you need to pasang lah. Apa lah, I think chill first lah water math. To relax lah, leceh sikit lah. Because you put at the back, always have to refill kan. Alright geng, ni lah barang-barang geng. Siapa-siapa berminat ni kalau nak cari, kat sini memang tempat dia lah. Kat sini memang tempat dia. So, October 2nd. Okay gang, kereta aku tengah pasang emblem. So jom kita try. Kita try duduk sebelah kereta member aku Gary. TTRS 650 eh. About there lah 650, 600 something lah. Horsepower TTRS. Jom bro. Jom. Hujan. So aku dekat ni Quattro Zone Motorsport eh. Arah Damansara. Okay. TTRS. Shock weh. Okay lah, interior pun lebih kurang sama je dengan kereta je kan. Lebih kurang. Lebih kurang. Same engine dengan RS3 kan. Dengan RSQ3 same engine. But yang ni dah mood lah. Dah bikin. Ini kalau dah 650 turbo semua confirm jangan tanya lah, dia dah tukar semua dah. Turbo, intercooler apa saja, fuel pump maybe dia dah buat macam-macam dah. Kita jangan tanya apa dia buat, tapi kita rasa dia punya power tu. Kalau nak tahu datang je kat Quattro AutoZone dekat Arah Damansara.
exhaust. Suspension dah tukar semua kan? Ya, betul, dah tukar. Dah adjustable semua dah? Ya. Tapi ni kalau exhaust off tu pun macam biasa je. Tapi sync pun. Itu kelebihan TTRS or RS3 sebab exhaust dia boleh comfort mode, dia off. Dia punya sound tu bila buat dynamic kan, dynamic mode. Ya, betul. Dia punya sound tu memang jangan tanyalah. Memang kena baling kasut lah. Kena baling kasut. So bisnes macam mana bro? After PKP ni bisnes boleh tahan lah sekarang. You tahu lah sekarang PKP ni janji survive je. Betul. Janji survive. Ha, jangan kata nak untung sampai ni sampai tu, tapi janji tak tutup kita dah happy dah. Betul. So korang mana area Damansara, arah Damansara, nak repair ke, service ke, apa saja kereta Continental, nanti aku letak address dekat description, nombor phone, korang datang ke arah Damansara ni. Quattro AutoZone. Ngam-ngam pun lantai macam basah. Basah, jalan basah. Kita pergi belakang ke arah situ kosong. Test launch control. Jom. Suspension sedap geng, sebab walaupun adjustable dia tak ada macam terlalu keras. Ya, just nice. Sebab ni aku buat road setting, bukan face setting. Okey, untuk road setting lah. Track baru setting lain lah. Ya, so dalam ni setting masuk track tak boleh dapat timing lah. Tak boleh. Ya, sebab ni on the road. Haa. Sekejap je. Ini lepas pump pun tak payah kata nak serong ke, tak payah terus je. Terus je. Ngam-ngam je tinggi dia. Exhaust apa lah ni? Exhaust ABT. ABT punya exhaust? Chatback ABT. So dia memang bunyi lebih basis. Lebih bass. Dia tak terang sangat. Sebab ni setting aku buat lain. Sekarang ni dengar break bunyi tu break tu kena pakai yang performance high temp lah. Ya, yang high temp, high no temp. Choice. Tak boleh berhenti kalau guna break yang biasa. Normal punya. Memang betul, break yang racing race high temp ni dia memang kalau break biasa dia bunyi sikit kan. Ya, betul. Tapi kalau tak pakai ni memang tak berhenti lah. Sebab kereta ni bukan stock lagi. Boleh, jangan bawa lah. ESP. Yes. Okay, kaki kiri brake. Kaki kiri brake. Okay. Lepas. Brake pun sedap. Lah, 1.6 lah lebih kurang. Dah 1.6 dah? Less than 300 meter lah. Gila bro. So kereta ni akan masuk Sepang nanti kan? Kemudian mungkin. Tapi sekarang ni tak ada event pun. Yep. On the road dulu lah. Lepas tu mungkin nanti nak buat tengok. Boleh buat 95 second ke 93 second ke. Sebab sahaja kurang 99 lah. Ngam-ngam lah. Sebab tu kecil, bukan besar. Ni sekarang 9.9 second Ya, 9.94 lah. Ada tengok video tadi. Kevin ada post dalam grup. Betul. So, nanti tengok. Kasih tu kasih.
ringan sikit. Ya, seat kena tukar lah. Dia punya shock. Thank you brother, thank you. No problem. Ini kita bagi orang cakap apa, pengenalan. Pengenalan. So siapa-siapa nak kereta korang best macam ni, datanglah ke kedai dia. Thank you. Dekat Radha Masara, banyaklah performance part pun boleh order kat situ. Yeah, repair biasa, servis pun boleh. Nak order revo ke apa-apa barang lah, senang cerita apa barang performance yang untuk Continental, diorang memang supply. Sebab aku dengan diorang ni daripada aku pakai MK5 dulu lagi. MK5, MK Golf R, Golf R, MK7, until now lah, sampai sekarang lah. So kau nak tuning ke, kau nak apa saja bro, anything, boleh datang ke Quattro Auto House, Auto Zone eh. Quattro Auto Zone. Nanti aku akan letak alamat nombor phone dekat description. Syok lah. Itu hari aku tengok dalam video je kereta ni. Tapi sekarang aku dah test ni sebelah pun. Dalam video dia tak rasa GeForce tu. Tak rasa bro. Sekarang rasa GeForce sampai kepala. Dia punya GeForce. Aku dah macam ni tadi geng. Macam ni. Melekat nak pegang phone. Tak boleh lah. Gila weh. Ini racun. Okey lah. Tadi launch control 3.5 belum membalik pulih. Bro, berapa dah habis kalau boleh share bro? Nak jadi macam ni lah. Oi jo, gini lah. Agak-agak lah, agak-agak kalau boleh share. Anggaran pun lebih kurang, I think. Kalau katakan full lah, semua lah. Semua sekali? Dah over 100 lah bro. More than 100 lah. Dah, more than 100 lah dah. Kalau semua balang, suspension, suspension, aku punya rim, aku punya facelift, okay, lepas tu turbo, intercooler, exhaust, sampingan steering, you know, steering actually ini bukan asal, ini dah buat. Steering pun dah buat ke? Lepas tu tengok sini. Tu, itu pun dah berapa tu? Ini berapa bro harga dia? Ini saja? RM16,000 lebih geng. Aduh. Gila. Tapi tu lah dia, main kereta ni tak puas. Habis shock. Sekarang tekan jantan ni shock, serius geng. Melekat tu. Melekat geng. Bukan nak tipu kan, bukan aku buat-buat macam ni kan. Memang kau tak tahulah dalam video ni kau boleh rasa ke tak. Tapi aku ke dalam kereta ni memang speechless. Speechless geng. Speechless. Jom kita balik kedai. Nyam-nyam sudah mau hujan. Thank you brother, thank you. No problem bro. Cuaca tak ngam sebenarnya kan, hujan tu pun dia rembat juga. Nak belanja kat korang. Yalah. So nanti ada rezeki nanti kan, kita mungkin buat video cun-cun dekat Sepang ke mana ke. Okay, nanti stay tune, terus support kita orang. Sampai ini kedai. Dah sampai kedai. Ini kedai geng. Lagi satu kuning. Itu Kevin Tan punya. So inilah kedai dia. Ini kosmetik paling mahal dalam Malaysia lah. TT. Betul. Lah. TT barang-barang dia kalau Audi Sport punya barang-barang tu kan mahal kan. Dekat RM50,000 ke? Iyalah. Boleh dikit saja. Tak sanggup pun bayar aku. Boleh bayar satu bar saja. Aku cukup duit untuk bar saja. Yep. Thank you. Alright. Jom kita keluar. Gila bro. Brake AP Racing eh. Rasa dia punya panas tu. ZE40 rim. Kau punya rasa dia punya panas tu kan. ZE40 exhaust. So far satu facelift sajalah dekat Malaysia sekarang. Sekarang ni setakat sekarang lah. Belum ada orang pasang lagi facelift untuk TTRS 2020 punya facelift. Hanya satu saja. Kebanyakan guna yang pre-facelift. Kebanyakan guna yang pre-facelift. So boleh nampak Kevin punya bumper ada bezel sikit. Tapi ni boleh nampak bumper lain, diffuser lain. Lepas tu depan pula dia punya side blade semua lain. Semua lain eh? Ya, ni bezel dia kan? Ya betul. Dia ada ni, Kevin punya tak ada. Ngam. So depan dia, depan ni dia punya S-scope ni. S-scope ni lebih besar sikit. Ya, lebih besar. Lebih besar. Lebih lebar sikit. Tapi tengah-tengah tu sama. Tengah sama kan? Ya, tengah sama. More than 100 geng.
macam ni dia punya pergi. Tune. Thank you, brother. No problem. Thank you, bro. So, kemudian ni lah. Ini coming. Coming lah, coming soon. Tapi kita duduk belakang dia, gang. Tak boleh duduk depan. Dia sifu kita belakang. So, kita tengah tukar pedal shift.